Alhamdulillah bertemu kita lagi di rancangan Rampai Pagi di mana pertemuan kita merupakan 18 ni hari 18 bulan Mac bersama dengan 4 hari bulan Syaban. Dan hari ini merupakan hari Khamis dan tahniah selamat berpuasa kepada awak yang menunaikan ibadah puasa sunat pada hari ini ataupun membayar puasa bis kita, qada bis kita. Memang susah untuk ketani berpuasa di kalangan orang-orang yang dah berpuasa. Bukan diwajibkan, bukan di bulan Ramadan kan. Betul. Tetapi apapun yang ketani lakukan, kalau ketani sentiasa merasa cukup, itu akan menjadi satu rasa kesyukuran tersebut. Allah akan menemani bis kita di mana-mana saja. Betul sekali. Allah akan menambah lagi nikmat kita ni jika kita ni bersyukur. Bersama dengan kita pada pagi ini. Indahnya kita akan memasuki satu segmen tazkirah ketika ini mengenai segmen wawancara tazkirahnya. Tajuknya ialah Ya Allah, satu statement. Ya Allah, bersamamu aku bahagia. Okey, kita bersama dengan Yang Mulia Ustaz Pinggiran Haji Ridwan. Pimpinan Haji Badarudin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa kabar ni? Alhamdulillah. Bahagia. Bahagia, tapi keadaan suara 75% bahagia. yang lain itu terpaksa bersabar sedikit. Jadi mungkin Ustaz, kenapa dipilih? Topiknya ini macam statement. Satu statement. Satu ungkapan. Apa mungkin yang ingin diungkapkan kepada penonton di Rampai Pagi dengan ungkapan ini? Silakan. Terima kasih ya Fakhrul dan juga Mahirah. Bahagia hari ini. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi faminhum syaqiyyun wa sa'id. Shadaqallahul 'azim. Yang mulia Fakhrul dan juga Mahirah dan penonton muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur pada pagi ini dengan tajuk yang mana kita tadi statement apa ungkapan sebenarnya tajuk lagu. Tajuk lagu. Adakah kita ini sebenarnya bahagia sebenarnya hari ini ataupun bahagia sementara ataupun bahagia untuk selamanya. Jadi kita ni lihat bahagia ini dalam bahasa Arab itu ada 4 perkataan yang berkaitan. Pertama sekali sa'id, bahagia. Dan juga falah, beruntung. Dan juga najat, selamat. Dan juga najah, berhasil. Jadi dalam ungkapan, dalam bahasa Arab 4 perkataan ini, ia ada berkaitan. Tetapi yang lebih dekat sekali dengan bahagia itu dalam perkataan sa'id. Sa'id. Jadi bahagia. Jadi dalam kita mengungkapkan bahagia di sini, belum kita mengatakan ini dalam tajuk kita ni, kita ni mau bercakap tentang bahagia dulu. Dalam mana bahagia itu lawannya sengsara. Sengsara. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala ayat yang saya sebutkan tadi dalam surah Hud, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma ya'ti la takallamu nafsun illa biiznih faminhum syaqiyyun wa sa'id. Dikala datang hari itu maka tidak ada seorang pun yang berbicara melainkan dengan izinnya, maka di antara mereka ada yang sengsara dan ada yang berbahagia. Jadi 2 perkataan yang berbezanya, bahagia dan sengsara. Tetapi ambil bahagia. Sudah tadi berkata tentang bahagia ni, tadi melihat persepsi orang, khususnya manusia lah, bahagia ini bermacam-macam. Kadang-kadang ia terdapat sesuatu, jadi ia akan mau sesuatu. Apabila ia terdapat sesuatu, ia akan jadi bahagia. Atau pada pemikirannya. Pemikirannya. Dan apabila ia waktu ia bekerja,
ia belum naik pangkat. Jadi ia memang ia ada bercita-cita untuk naik pangkat. Apabila naik pangkat itu dibahagiaannya, ia rasa bahagia. Dia rasa bahagia. Jadi lain orang lain akan persepsinya untuk memikirkan kebahagiaannya tu. Apabila ia dapat sesuatu bahagia, katanya dapat naik pangkat kah ataupun dapat harta ataupun sebagainya. Adakah bahagia yang ia dapat itu yang pada ketika itu akan berterusan? Kebiasaannya kalau mengikut pengalaman iya. Kalau mengikut pengalaman indah tu. Kita dapat sesuatu. Contohnya tadi mobile. Mobile kan bukan lagi setiap bulan lah, kadang setiap masa tu ia boleh berubah-ubah. Yang update. Sudah tu tadi dapat sesuatu mobile. Okey. Apapun bentuknya lah, apapun brandnya. Melihat selepas itu ada iklan di TV. Benar. Dah lihat di TV. Ilah wajahnya. Keluaran baru tu. Jadi ada keinginan. Ada keinginan lagi kan memiliki. Adakah itulah yang mendapat, kalau ia dapat bahagia. Selepas itu kan lepas sebulan macam tu juga melihat sesuatu yang baru tu ia akan mudah memiliki. Dan dalam berkeluarga sama juga. Kita ini mula-mula bujang bujang. Jadi memang ada keinginan untuk berkahwin. Jadi, sudah berkahwin, tutah kadang-kadang dapat perempuan yang kita ni ingin itu. Kan kita ni dalam fikiran kita ni memang bahagia terlepas ini insya-Allah. Sudah itu kahwin. Kahwin sudah itu dalam menjalani perkahwinan itu memang ada keinginan untuk dapat anak. Betul. Jadi kebahagiaan itu tidak akan putus-putus, ia akan memikirkan. Dapat anak belum juga bahagia benar. Satu dapat anak lain lagi banyak peluang masalah. Jadi anikah kebahagiaan yang kita ni cari sebenarnya. Jadi dapatlah kita dibincangkan selepas ini lagi. Tapi memang Ustaz kalau kita ni kan kita ni boleh jauh daripada realiti juga hakikatnya. Yang membebankan kita ni agaknya, yang menjadikan satu dapat dikatakan virus sekali ya. Orang-orang Ketani sendiri, bukan lagi orang Ketani lah, manusia. Memang dari sejak awal itu dilatih nyatanya lain belajar kau rajin-rajin, dapat kau kerja macam mana. Dapat kau kerja macam mana, dapat kau ani. Jadi artinya Ketani itu sudah mula dari kecil sudah membentuk, mencondrongkan pemikiran Ketani itu, kalau aku dapat material ani, kalau aku dapat pangkat ani, kalau aku dapat sesuatu begini, akan membuatkanku bahagia. Memang itu formula daripada Damit sudah mengajar. Dan ini dapat disalahkan sebenarnya. Dia dapat disalahkan karena ini formula yang turun temurun daripada pangkat minimum yang sudah. Lepas itu kan anak kita ajar macam saya sendiri ini daripada pengalaman pribadi selepas mencapai ini ada keinginan untuk mencapai ini. Tetapi kalau kita ni mendengar pun motivasi yang lain untuk berusaha kamu harus mencapai ini. Lepas itu kamu akan ani. Jadi apa ni Ustaz? Kekeliruan dalam mencapai kebahagiaan dalam pendidikan Ketani secara Ketani macam cara Ketani dibesarkan dan juga cara Ketani menghadapi kehidupan ini tentang kebahagiaan. Cantik persoalan sebenarnya tadi itu. Ketani melihat dalam Ketani hidup ini sebenarnya tadi tidak boleh lari daripada Allah. Betul. Ya. Apapun keadaan Ketani, kayakah, miskinkah, senangkah, susahkah, semua itu tidak boleh lari daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila sesuatu nikmat yang kita terima, nikmat itu daripada siapa? Allah. Daripada Allah. Jadi di sana kuncinya dapat nikmat, jawapannya yang kita tadi bersyukur. Jadi dapat pengajaran, dapat bersyukur. Tadi yang kita sebut tadi itu banyak, dapat pangkat, harta banyak itu. So ia boleh jadi bahagia, berterusan bahagia, disyukuri. Betul. Disyukuri nikmat itu. Itu sebenarnya formula yang penting. Sepatutnya Ketani ajar anak-anak Ketani untuk bersyukur. Syukur itu paksinya utamanya. Jadi dapat masalah, dapat kesulitan. Hikmah. Jadi tadi fikirkan apa hikmah di sebalik kesulitan itu. Jadi berbalik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau semua apa yang kita ni lakukan ini berpaksikan kepada memikirkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala semua itu, jadi hati akan menjadi bahagia dan juga tenang.
Jadi ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Dengan mengingat Allah sahajalah hati akan menjadi tenang. Jadi kita ni serulah ya kepada para ibu bapa. Ya. Kita ni seru pada diri kita ni sendiri. Para ibu bapa harus menyuruh kepada anak-anak berjurangnya. Apapun yang tadi dapat lai maupun kesenangan atau mesti kita ni bersyukur. Harus kita ni syukur, harus kita ni latih untuk melihat hikmah. Betul. Daripada ke sana kita ni akan sentiasa melihat bahawa kita ni tidak akan bersangka buruk kepada Allah. Ya, betul. Tidak boleh tu. Harus bersangka baik, kerana kalau kita ni bersangka baik, Allah akan bersangka baik dan memberikan kebaikan kepada diri kita. Dalam mengajar kanak-kanak juga, dalam mengajar kanak-kanak. Kita ni biasa mengajar kalau dalam kanak-kanak tu, kita ni ajar untuk sembahyang apa semua tu, berbuat baik dalam bersedekah, kita ni suruh yang bersedekah duit kita ni dan lain kau masukkan ke dalam tabung. Itu kan satu boleh kata ni satu pengajaran yang baiklah untuk anak-anak kita ni. Dalam sembahyang juga. Dalam sembahyang anak-anak ni kalau ia depan kita ni takut. Betul. Takut ya, ikut je mana-mana. Memang ada orang melihat kan, ada orang melihat. Tetapi kalau ia di belakang, kalau di sini kita ni okey. Kalau di belakang macam-macam bunyi tadi dengar. Sentak sembahyang. Jadi di sanalah kita ni mengajar bis dia ni supaya di manapun kita ni berada, Allah sentiasa melihat kita ni. Jadi ia akan memikirkan, okey, sembahyang ni bukan kerana bapa dan mama. Tapi untuk sembahyangku ini adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita ni melihat bahawa sembahyang yang kita ni lakukan itu sentiasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ni ajar anak-anak kita ni macam tu. Jadi anak kita ni kan faham. Macam mana pun ia sembahyang seorangkah, ia depan orang kah sembahyang ataupun di depan bapanya kah mamanya kah, ia tetap ni orang kita ni tegak dan ikut dengan kita ni prinsip macam mana cara bersembahyang itu. Iya, jadi itu antara penerangan ya untuk kita ni sama-sama beringat yang mana sebenarnya kita ni bahagia tu sebenarnya apabila kita ni sentiasa mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa perkara-perkara yang mungkin boleh kita ni lebih mendekatkan kepada Allah supaya kita ni merasa kebahagiaan itu bukan hanya sekadarnya kita ni material ataupun mencapai kebahagiaan itu hanya sekadarnya kita ni untuk duniawi saja, tetapi ialah ukhrawi yang penting sekali. Jadi mungkin dapat tadi dalam tadi simbang-simbang tadi orang berkata kadang-kadang waktu kosong pun boring juga. Banyak kerja pun kadang boring juga. Bila bekerja kan mau salah-salah kan mau berehat. Bila berehat boring juga sudah dibuat. Sudah cuti mau kan bekerja. Sudah bekerja mau kan cuti. Itulah. Jadi pertama ialah dalam kita ni mengisi waktu-waktu boring yang kita ni tu sentiasa mengingat Allah tu. Jangan jauh daripada untuk membaca Al-Quran. Itu yang lebih penting lagi lah. Kerana biasakan ini terkeduhang kan ini bulan Syakban melatihkan bulan Ramadan lagi batas ni. Jadi di sana sini akan mengadakan majlis khatam Al-Quran, baca Quran sana sini. Jadi membiasakan dalam bulan Syakban untuk kita ni datang tadi akan datang bulan Ramadan ya. Jadi dalam kita ni membuat sesuatu yang kita ni dadakan tadi buat tadi bang. Biasakan untuk membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Jadi di sanalah akan memberikan kita ni satu kebahagiaan. Kerana dengan membaca Al-Quran ini satu memberikan ketenangan arah kita ni dan juga mengelakkan daripada kita ni berbuat sesuatu yang tidak baik. Khususnya kepada maksiat macam tu. Jadi kalau biasanya kalau masa yang lapang kalau menyisikan kalau anda membagi lampu artinya makan. Kalau anda mengisi dengan makanan artinya mereka mengisi dengan sesuatu yang orang jarang sekali lah yang baik-baik kita buat. Jarang yang baik-baik. Jarang. Pasal itu harus dihargai waktu-waktu bosanan. Tetapi mesti diisikan dengan benda-benda yang bermanfaat. Sebab itu saya teringat kepada hadis Nabi Baginda sallallahu alaihi wasallam, dua nikmat yang selalu manusia ni tertipu. Yang lupa. Sebab itu yang pertama sekali masa kosong dan juga waktu tani sihat. Jadi disebut sana waktu lapang. Jadi Allah sudah tahu sebenarnya. Memang kalau waktu lapang ni jarang sekali manusia ini akan cenderung kepada berbuat kebajikan. Jarang sekali. Sebab tu waktu kita ni COVID dulu kan banyak di rumah kan tu macam-macam kan dia dibuat.
Oh, kadang-kadang tidur tahan dan tidak ada apa-apa, tidak ada bagi manfaat lah katanya, Pak. Rasa gelisah, gelisah rasanya, Pak. Tapi diajar di sini kalau dalam waktu kita di lapangan tu, itulah yang diajarkan, baca Quran, sudah tu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memikirkan apa yang sudah berlaku ni, macam tahun lepas tu sampai sekarang ni jelah masih Covid tu. Difikirkan sesuatu yang berlaku lah katanya tu sebenarnya ada hikmah di sebalik kita. Tu dah kata ni disuruh waktu lapang tu memikirkan, bukan memikirkan kepada maksiat, memikirkan kepada apa yang mengapa COVID ini diturunkan, sudah itu apa ya hikmah yang terdapat tadi lihat di sini ni. Banyak menuju ke muhasabah, ya, muhasabah diri. Ini saya suka juga daripada apa yang Ustaz katakan tadi. Seawal tadi Ustaz mengatakan tentang bahagia dan lawanan bahagia merupakan sengsara. Kalau kita ni memikirkan sengsara ni ada pelbagai persepsi juga ni. Betul. Berbahagia bagi saya mungkin tidak bahagia bagi orang lain. Betul. Ada bahagia sengsara bagi saya, bukan sengsara bagi orang lain. Betul. Dari arti kata ada yang mengatakan bahawa sengsara ini ialah seperti macam hari ini saja bagi orang yang berpuasa di hari Khamis. Betul. Misalnya di waktu bulan bukan bulan Ramadan. Bagi orang yang indah berpuasa, dia tanya puasa sunat ya bangga kue, tapi sengsara rasanya dia diri aja. Tapi bagi yang suka kesengsaraan ini, yang berpuasa, ia nak melihat ini perkara yang sengsara. Jadi satu nikmat. Jadi satu nikmat baginya. Jadi ada juga orang yang kalau orang suka exercise jogging 7 km, 5 km yang ngalih punya lepas bekerja. Tapi bagi yang suka berjogging kesehatan. Walaupun hari-hari itu. Walaupun hari-hari. Mungkin dapat Ustaz komentar sedikitlah tentang sebenarnya kebahagiaan itu mungkin sahaja datangnya daripada kesengsaraan. Kesengsaraan yang disengajakan. Silakan mungkin. Bagus soalan itu. Menyuruh kita berfikir juga. Kerana kalau tadi berkata kita itu orang yang beriman. Ada dalam Quran juga ada di antara intisari ayat itu. Kita ini mengatakan kita ini beriman. Tapi adakah cukup kita itu mengatakan beriman sehingga kan kita ini tidak diuji? Ya. Jadi dalam kesengsaraan itu sebenarnya ujian yang boleh mengangkat darjat kita ni sebenarnya. Setiap ujian itu. Betul. Dan ujian ini juga ia ada berbentuk kita ni suka dan juga tidak suka. Contoh macam kekayaan saja. Kekayaan memang banyak orang suka. Tapi dan pada pandangannya dia sengsara. Dia sengsara. Tetapi ia melihat yang atutah kebahagiaan. Dan juga bagi orang yang miskin itu memanglah sengsara, ia dah dapat harta apa semua itu. Tetapi tadi tidak tahu bahawa orang yang kaya itu sebanyak ada kesengsaraan di dalam. Banyak kan difikirkannya, banyak kan apa kalau ia businessman, banyak pekerja-pekerjanya, satu kadainya anda berbayar apa semua itu akan menjadi kesengsaraan baginya. Tetapi orang melihat ia kaya tu, tapi ia tadi tidak tahu sebenarnya. Di dalam hatinya sebenarnya ada kesengsaraan. Tapi tadi jangan jauh daripada mengingat Allah tu. Apapun yang terjadi tadi itu, yang saya sebut tadi itu, bila tadi dapat, tadi syukuri, dan kalau tadi tidak dapat, tadi fikirkan apa yang sudah diuji kepada ketanya itu berbentuk kesulitan dan kemiskinan. Betul sekali. Jadi sentiasa berusaha untuk mendekati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hati kita akan rasa tentram, tenang dan juga bahagia. Itu yang disampaikan daripada Yang Mulia Tuan Ustaz Pengiran Haji Redwan bin Pengiran Haji Badaruddin berkenaan dengan tajuknya Ya Allah bersamamu aku bahagia. Terima kasih sekali lagi. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di segmen tazkirah yang lain Ustaz ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.